Sorotan berita setakat jam 8 malam, Khamis 27 Jun 2024. Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia Hamidin Mohd Amin memaklumkan pihaknya sudah menghantar surat memohon menghadap Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berhubung teguran baginda semalam. Semalam Sultan Sharafuddin menzahirkan duka cita dengan keputusan MFL serta ahli FAM, khususnya Hamidin, berhubung denda tidak munasabah dikenakan terhadap Selangor FC kerana tidak hadir ke perlawanan Piala Sumbangsih pada 10 Mei. Dewan Rakyat hari ini diberitahu pengguguran semua pelaburan Black Rock di Malaysia sejak 90-an akan memberi kesan negatif kepada usaha merealisasikan agenda pelaburan negara. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Aziz berkata, setakat Mei 2024, firma pelaburan global itu sudah memiliki pelaburan equity di dalam 100 syarikat awam tersenarai selain aset RM25.5 bilion, RM20.5 bilion pegangan saham di Bursa Malaysia dan RM7 bilion dalam bon kerajaan dan corporate Malaysia. Malaysia mempunyai hubungan baik dengan Rusia, namun lawatan rasmi Perdana Menteri Anwar Ibrahim ke negara itu perlu dirancang sebaiknya kerana enggan terjerumus politik dunia. Menteri Luar Mohammad Hassan berkata situasi geopolitik yang tidak menentu ketika ini memerlukan Putrajaya lebih berhati-hati kerana mahu menjaga hubungan dengan semua negara. Ahli Parlimen Pasir Gudang daripada Pakatan Harapan mempersoalkan mengapa Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia tidak bersuara berhubung isu pendakwah bebas Firdaus Wong yang dilapor memberi nasihat mengenai cara menangani permintaan remaja yang mahu memeluk Islam secara rahsia. Selain isu pendakwa bebas itu, Suhakam juga pada Hassan dilihat lebih banyak berdiam diri dan tidak menyatakan pendirian berhubung isu-isu diskriminasi kaum dan kebebasan beragama di negara ini. Polis memberi amaran kepada Gerakan Demi Negara agar tidak meneruskan himpunan anti-Anwar yang dirancang Sabtu ini. Ketua Polis Kuala Lumpur Rusdi Isa berkata, penganjur himpunan rakyat lawan Anwar itu akan melanggar undang-undang jika ia diteruskan kerana gagal mendapat kebenaran pemilik tanah Perbadanan Putrajaya seperti yang dikehendaki bawah Akta Perhimpunan Amat. Demikian sorotan berita untuk hari ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini.